Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pertamanya dan kemudian kita bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah hari ini kita dapat bersama-sama lagi dalam sesi tadabbur al-Quran uh, mengikut muka surat dan hari ini kita akan bersama-sama di muka surat 551. Hari ini kita di surah Mumtahanah uh, penghujung surah Al-Mumtahanah dan kemudian kita akan mula memasuki ke satu surah baru iaitu surah As-Saff. Jadi insya-Allah hari ini kita di muka surat ini kita ada uh, dua surah iaitu penghujung surah Mumtahanah dan kemudian kita akan masuk ke surah saf Allah kita bersama-sama uh, untuk membaca uh, daripada muka surat ini insya-Allah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabi iza ja'akal mu'minatu yubayyi'nak ala alla yushrikna billahi syai'a. ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهم وأرجلهم ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم صدق الله العظيم. jadi dalam surah ini alhamdulillah dalam dalam ayat ini ayat yang telah saya bacakan tadi iaitu ayat 12 daripada surah mumtahanah Allah Subhanahu Wa Taala sebenarnya sedang uh, apa ni memperkatakan memperkatakan memberitahu kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam salah satu daripada perkara yang perlu dibuat lagi selepas daripada sambungan ayat yang ke-10 eh jadi kita boleh katakan bahawa ayat yang ke-12 ini adalah merupakan pelengkap kepada ayat yang ke-10 daripada surah Mumtahanah. Dalam surah Mumtahanah, Allah Taala dalam surah ayat yang ke-10 Allah Taala meminta kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam supaya menguji perempuan-perempuan yang lari daripada Mekah pada ketika itu lari daripada suami mereka dan berjumpa dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Allah Taala memerintahkan supaya jangan kembalikan mereka kepada kekufuran. Tetapi sebelum daripada itu, kena check dulu mereka ni. Kena uji dulu mereka ni. Mereka ni benar-benar ke lari ni kerana Islam ataupun lari ni kerana apa? Kerana sebab-sebab yang lain. Ha, jadi, uh, takut juga kan? Manalah tahu kan? Ada kan di kalangan mereka ni yang lari ni kerana sebab-sebab yang tertentu. Sebab dunia ke? Ataupun sebab mereka benci pada suami ke? A, ataupun mungkin juga kerana mereka ni nak berpindah ke Madinah. Ha, jadi Nabi Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kepada Nabi supaya uh, menguji mereka. Setelah daripada menguji mereka, apa yang perlu dibuat? Iaitu Allah Subhanahu Wa Taala mengajar perlulah kemudian tu selepas tu di bai'ah. Bai'ah ni adalah merupakan satu perkara yang penting sebenarnya kan. Yang penting kerana apa? Kerana dia adalah merupakan uh, uh, ikat janji eh? ha, yang berlaku. Ikat janji dalam bai'ah ni ni adalah uh, perkataan bayi'ah di sini bagaimana yang ada ialah merupakan asalnya adalah daripada mubayi'ah. Mubayi'ah ni kalau ikut asalnya ialah maknanya pembelian, berjual beli. Seorang menjual sesuatu kepada seseorang dan kemudian dia mendapatlah duit dan sebagainya. Ha, jadi itu asal al-mubayi'ah. Kemudian digunakan perkataan bayi'ah ini, dia, ulama kata adalah sebagai satu tashbih. tashbih. Tashbih ni dalam bahasa Arab artinya ialah perumpamaan dalam balarahnya umpama ni itu kerana apa? kerana dia mempunyai persa persamaan. Ha, di antara jual beli dengan juga bai'ah. Jadi oleh kerana itulah maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala menggunakan perkataan ini untuk menunjukkan kepada ikat janji yang dibuat. Jadi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengambil janji daripada perempuan yang lari daripada Mekah ni. Jadi adalah beberapa orang pada masa itu sebenarnya bai'ah ni yang dipanggil sebagai bai'ah perempuan ni, bai'atul ah nisa ni. Iaitu yang pertamanya ialah selepas daripada uh, Hudaybiyah. Dan selepas daripada itu berlaku lagi. Iaitu sebagai contohnya ialah berlaku selepas daripada Fathu mekah Nabi SAW mengambil bayi'ah daripada Hindun. Hindun kan? Eh? Uh, iaitu isteri kepada uh, Abu Sufyan. Jadi banyak lagi lah perempuan-perempuan lain dan begitu. Jadi nak menunjukkan di sini bahawa apa? Bayi'ah ini satu perkara yang baik. Satu perkara yang diamalkan. Satu perkara yang sunnah Nabi SAW dan ianya telah diamalkan oleh para sahabat, para tabi'in dan orang-orang yang mengikut mereka dengan baik sehingga hari kiamat iaitu untuk apa? Apabila mereka ini merasai berat untuk melakukan satu perkara jadi mereka telah melakukan bai'ah. Kadang-kadang bai'ah ni berlaku sesama mereka iaitu sesama kadang-kadang berlaku di antara dua orang, kadang-kadang berlaku di antara tiga orang dan juga telah diamalkan iaitu bai'ah daripada rakyat kepada pemimpin negara. Jadi khalifah-khalifah pada masa itu mereka akan mengambil bayi'ah daripada orang-orang bawah mereka. Dan begitulah seterusnya maknanya bayi'ah kalau diamalkan adalah merupakan satu benda yang tidak salah kerana ia telah diamalkan. Jadi secara umumnya bayi'ah ni adalah apabila seseorang itu apa ni diminta untuk untuk berjanji untuk melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Memanglah ketaatan itu adalah wajib yang kita semua tahu tetapi apabila ada bayi'ah ni kan maka bertambah lagi kan kewajipan, keinginan. Sebagaimana dalam fiqah kita ada nazar dalam Islam dan juga kita ada contohnya adalah sumpah. Kan? Apabila seorang itu bersumpah, seorang itu bernazar dan sebagainya, maka kadang-kadang perkara yang sunat dia akan menjadi wajib kepada dia. Jadi kalau kita ni kadang-kadang susah sangat nak buat sesuatu benda, maka kita boleh berbaikah. Kan? Berbaikahlah dengan siapa-siapa dan sebagainya. Supaya apa? Supaya menjadikan kita ini bersemangat kita ni merasakan bahawa perkara itu wajib maka kita buat sebab kadang-kadang kita ni kalau perkara itu tak wajib kita susah nak buat kan ha, jadi itulah di antara apa yang diajar oleh Nabi SAW dalam Quran ini Allah Subhanahu SWT meminta daripada Nabi SAW supaya berbaikah kepada perempuan-perempuan ini dengan beberapa perkara apa dia Allah Taala sebut sini kan jadi ya ayuhan nabi iza jaaka apabila datang kepada kamu al muminat yubayyana yang yubayyana sini lah maknanya yang qasidat ha, ulama tafsir kata kalau tidak makna yang ingin untuk berbaikah kepada kamu Allah yushrikna. Jadi janji apa kandungan dalam ini konten baikah ni yang Nabi SAW alaihi uh, wasallam tekankan eh senarai-senarai ya -senarai, eh? perkara-perkara. Yang pertama sekali tak boleh syirik. Eh tak boleh syirik dengan Allah Allah yushrikna billahi syai'a. Ah. Tak boleh syirik dengan Allah apa pun tak boleh. Syirik. Itu yang pertama. Yang kedua wala yasriqna. Tak, ada, tak akan mencuri. Ha, jadi ini adalah kisah-kisah uh, seperti sebagai contohnya Hindun. Eh. Apabila dia ni berbaikah, maka dia nak baikah tu. Bila disebutkan ini, wala yasrikna, dia kata aku dulu pernah curi harta Abu Sufyan. Ha, jadi Abu Sufyan ada di situ. Jadi Abu Sufyan kata, okeylah tak apalah sekarang ni itu yang zaman dulu-dulu kan. Aku halalkan semua. Ha, jadi itu contohlah kan application ya. Jadi kemudian tu wala yazni dan jangan kamu berzina. Bukannya kemudian tu walayakatulna auladahuna dan jangan jangan kamu membunuh anak perempuan perempu, anak anak kamu anak anak kamu kalau ikutnya auladahu tapi apa yang dipraktiskan lah yang berlaku memang banyak berlaku di kalangan orang-orang Quraisy ni orang-orang Musyrik ni dulunya ialah apa Iaitu mereka membunuh anak perempuan mereka hidup-hidup eh bukan membunuh dalam keadaan tu, tapi membunuh hidup-hidup. Mereka menggali lubang, mencampurkan anak perempuan mereka dalam tu, dan kemudian mengambus, menindu, menambu, menimbus tanah. Dan kemudian anak tu mati dalam, dalam, dalam tanah tu. Sangat dahsyat, ya. Eh? Apa yang dibuat. Kerana mereka buat macam tu, kerana mereka malu. Mereka takut nanti apa yang peristiwa itu, iaitu kadang-kadang tu anak perempuan tu, kadang-kadang buat satu benda yang tak elok dan sebagainya, lalu mereka bunuh awal-awal. takut nanti akan memalukan mereka di satu hari nanti. Tu perkara tu dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang dipanggil sebagai wa'dul banat eh wa'dul banat ni membunuh anak perempuan semasa kecil tu bahkan lebih dahsyat lagi ada kadang-kadang tu perempuan yang mana merosakkan diri dia sendiri iaitu apa kalau dia tahu dia ni mengandung ini bukan perempuan juga tapi ini kes secara umumnya. Kadang-kadang iaitu apa kalau perempuan tu mengandung sedangkan dia tak nak mengandung ataupun dia ni terlalu mengandung dan sebagainya, maka dia akan mencampakkan diri dia supaya apa? Supaya anak yang ada di dalam janin dia tu uh, mati. Itu yang dilakukan oleh perempuan-perempuan di zaman jahiliah. Jadi kalau kita tengoklah pada hari ini maka banyaklah kan eh? orang tak orang tak pukul lagi baby yang dalam rahim tu tetapi sekarang ni memakan obat dan sebagainya. Jadi kes dia sama saja. Sama saja. Ini yang termasuk dalam membunuh anak-anak eh. Jadi tak boleh bunuhkan. Dia tak berdosa. Anak tu walaupun anak zina sekalipun dia tak berdosa. Yang berdosa ibunya. Jadi bertaubatlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan anak tu tak bersalah eh. Anak tak bersalah. Kemudian seterusnya Allah Taala kata apa tu? Wala yatina bi buhtanin yaftarinahu baina aidihim Kemudian tu jangan jangan apa? membawa ha, ni ertinya ialah al-kazib eh. al-kazib as-sarih eh, Apa perkara yang memang memang jelas eh. Jelas dusta kan, eh. bukannya sama-sama. Mana perkara yang betul, betul tipu. Ha, jadi Allah Subhanahu Wa Taala kata berjanji. Dalam bai'ah ni antara konten bai'ah lagi ialah dia mestilah berjanji supaya jangan mengada-ngadakan satu bohtan satu pembohongan. Apa maksud pembohongan yang biasa berlaku di zaman tu ialah iaitu perempuan-perempuan di zaman jahiliah ni, mereka ni akan mendakwa bahawa anak yang ada dalam kandungan mereka tu adalah anak kepada suaminya. Jadi dia beritahu ini anak awak ni, anak-anak awak ni kan. Padahal anak tu kadang-kadang sebenarnya bukan anak anak suami dia tu, anak dengan orang lain. Dia berzina kerana sebagainya lah tapi dia kata itu adalah anak awak. Jadi ni adalah merupakan salah satu daripada buhtan-buhtan yang diamalkan yang dibuat oleh orang-orang di zaman dulu kan di zaman uh, syirik dulu kan itu adalah di antaranya tetapi uh, setengah ulama mengatakan bahawa maksudnya itu lebih umum maksud lebih umum tu apa iaitu apa-apa saja perkara-perkara yang kita tak buat kita kata kita buat uh, sebagai uh, sebagaimana Allah Ta'ala sebut di sini kan yaftarinahu baina aidihim wa arjulihim Allah Ta'ala sebut tangan, Allah Ta'ala sebut kaki itu nak menunjukkan dalam bahasa Arab kita secara pengguna bahasa Arab iaitu kerana perbuatan tu berlaku di hadapan di antara tangan dan juga kaki kan. Ha, tangan, kaki jadi gunakan tangan kaki itu untuk buat benda tu. Jadi Allah memang perkataan dalam bahasa Arab bila dia kata sini ialah uh, apa ni baina aidihim di antara tangan dan di antara kaki maknanya perbuatan-perbuatan yang dilakukan oleh manusia. Jadi <coughs> Allah Subhanahu Wa Ta'ala sini larang kan jangan kamu mengadakan pembohongan yang kamu tak buat tiba-tiba benda tu tak macam tu tapi tiba-tiba kamu kata macam tu kamu kata buhutan wala ya'sinaka fi ma'ruf dan seterusnya yang terakhir wala ya'sinaka fi ma'ruf iaitu jangan jangan ya'sika maknanya ialah bermu'amaksiat... ataupun menderhakai menderhakai mana tidak menurut perintah tidak mahu menurut perintah kamu fi ma'ruf memanglah nabi sallallahu alaihi wasallam tak pernah menyuruh kepada mak bukan ma'ruf kan semua benda yang nabi suruh adalah ma'ruf tetapi ulama sebut sini kenapa dia gunakan perkataan ma'ruf sini sepatutnya kalau ikutnya wala ya'sinaka faqat ni dan tidak akan mendurhakai engkau tapi Allah Taala kata sini fi ma'ruf untuk menunjukkan bahawa apa kan untuk menegaskan perkara ini ke hadapan maknanya kalau selepas daripada nabi kemungkinan eh, kemungkinan ada pemimpin-pemimpin ada ketua-ketua yang mungkin menyuruh seseorang anak buah tu seseorang orang di bawahan dia tu subordinate dia tu untuk membuat satu perkara yang menyalahi yang bukan makruf jadi apabila ha, ketua menyuruh kita untuk melakukan satu benda yang bukan makruf maka tak boleh la maksiata li, li makhluqin fi maksiatil khaliq maknanya kalau benda tu perkara tu bukan makruf maka tidak boleh dipatuhi ha, jadi itulah penegasan perkataan makruf yang disebutkan oleh ulama sini walaupun sebenarnya nabi tak akan menyuruh perkara-perkara yang bukan makruf eh, cuma dimention kat sini untuk penegasan jadi seterusnya itulah perkara-perkara eh. Ha, sama ada perkara tu kadang-kadang perkara tu mengenai akidah perkara itu mengenai amalan-amalan yang besar tidak mencuri tidak berzina disebutkan mencuri dan berzina ni kerana kedua-duanya itu adalah di antara dosa yang besar lah yang berlaku sejak daripada dulu lagi sampailah kepada hari ini kita tengok kan lebih dahsyat lagi kan mencuri sama ada mencuri direct ataupun mencuri tidak direct kan rasuahnya dan pecah amanahnya kan mengambil duit yang secara tidak halal maka itu adalah termasuklah di antara bentuk-bentuk mencuri moden eh. Ha, jadi semua perkara-perkara itu mestilah dijauhi kerana adalah perkara dosa. Jadi selepas daripada itu Allah Subhanahu Wa Taala pun kata apa? Fabayyihunna wa nabi fabayyihunna maka berbaiatlah ah mereka itu wastaghfir lahunna Allah dan istighfarlah untuk mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mana tahu kan kalau mereka ni menipu ke, kalau mereka ni apa ke, kita tak tahu kan. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala tahu. Jadi seterusnya Allah Taala kata innallaha ghafurur rahim Allah Ta'ala itu maha ghafur dan juga maha rahim. Ayat yang seterusnya ialah ayat yang ke-13, ayat terakhir daripada surah Mumtahanat ini. Apa Allah Ta'ala kata? Ya ayyuhallazina amanu, la tatawallau qawman ghadiballahu alaihim. Qad iya isu minal akhirah kama ya isal kuffaru min ashabil kubur. Pak yang pertama dalam ayat ni ialah Allah Subhanahu Wa Taala membuat penegasan sekali lagi Kenapa? Kerana sebelum ni dari permulaan lagi permulaan lagi Allah Subhanahuwataala dah tegaskan perkara yang hampir sama kan iaitu apa? Tidak boleh bermuallah kepada orang kafir. Tak boleh memberi kasih sayang kepada orang kafir. Tak boleh menceritakan sesuatu benda tentang orang Islam ni kepada orang kafir. Yes, boleh bermuamalat dengan mereka. Yes, boleh membeli daripada mereka. Boleh menjual daripada mereka. Apa-apa muamalat. Tetapi kasih sayang di hati sekali-kali tak boleh. Eh, yang boleh hanyalah luaran sahaja. Eh. Luaran iaitu amalan-amalan zahir tidak menjadi masalah dengan orang kafir. Tetapi al-mawaddah tak boleh. Allah Subhanahu tegaskan tak boleh. Eh. Jadi Allah Taala ulang sekali lagi di sini wala la la qauman. Jangan kamu sekali-kali ambil sebagai pemimpin, sebagai ketua, sebagai memberi kasih sayang, sebagai memberi kasih. Qauman ghadiballahu alaihim kaum yang mana Allah Ta'ala Allah Ta'ala murka pada mereka bagaimana kita boleh memberi kasih sayang kepada mereka jadi tengokkan takkan kita ni nak langgar apa Allah Ta'ala murka tiba-tiba kita boleh sayang tak boleh kalau Allah Ta'ala murka kepada seseorang Allah Ta'ala murka kepada satu kaum Allah Ta'ala tak suka pada seseorang kita mesti tak suka kita mesti mengikut apa yang Allah Subhanahu Ta'ala kehendaki kemudian Allah Ta'ala sebut sini kenapa the reason ni eh. kenapa yang terakhir ni ikut iya isu ya isu minal akhirah kama ya isa Allah Taala sebutkan mereka ini ya isu minal akhirah apa maksud ya isu ya isu ni adalah maknanya tidak mengharapkan tidak mengharapkan langsung kepada sesuatu benda itu dipanggil ya is jadi Allah sebutkan orang-orang kafir ni ya isu minal akhirah setengah ulama mengatakan apa sini maksud ya isu minal akhirah ni makna kecewa daripada akhirat itu ialah apa kecewa ataupun meninggalkan tidak mengharapkan dan sebagainya iaitu ada situ dipanggil mudhaf yang mahzuf eh yang mahzuf. Apa dia yang mahzuf itu? Mahzuf itu ialah mereka ini tidak beramal untuk akhirat. Ha, itu artinya kan. Bahkan mereka ni melebihkan dunia tu. Mereka melebihkan dunia dan tidak langsung beramal untuk akhirat. Itu maksud ya isu minal akhirah. Ha. bukan ya isu ya isu maknanya tak dapat apalah kita di akhirat. Tak, tapi mereka tak yakin bahawa mereka akan ada akhirat tu dan pembalasan. Sebagaimana Allah tak nak sebut sebagaimana apa? Ya isal kufar min ashabil kubur sebagaimana orang-orang kafir mereka ini mereka ini kecewa mereka, bukan kecewa mereka, mereka ni tak mengharapkan daripada ashabul kubur iaitu apa ha, maksud sini kecewa terhadap kecewa tidak mengharapkan apa-apa pada ashabul kubur iaitu orang-orang yang dah masuk kubur orang-orang yang dah mati ni mereka ni tak akan dibalas apa-apa ha, jadi orang-orang yang dibalas orang-orang kafir orang yang dah mati ni kan mereka ni tengok kan itu satu pendapat lah Satu pendapat lagi kata bahawa Orang-orang yang telah kafir ni Mereka ni kan tak dapat harapan lagi Nak balik semula ke dunia Jadi kedua-dua ayat tu adalah untuk menunjukkan Kedua-dua makna tu adalah untuk menunjukkan apa? Menunjukkan bahawa Bagaimana dahsyatnya orang-orang kafir ni Mereka ni langsung tak mengharapkan pahala Jadi bagaimana kamu ni, ni boleh mentawallau mereka Kamu memberi kasih sayang kepada mereka Kamu boleh berbaik dengan mereka Kamu boleh mempercayai mereka Sedangkan mereka sendiri tak percaya kepada akhirat Tak beramal untuk akhirat pun jadi insya-Allah dengan ayat tu berakhirlah uh, surah Mumtahanah dan kita akan masuk kepada uh, satu uh, surah baru iaitu surah As-Saff. Uh, Alhamdulillah surah As-Saff ni, ni adalah salah satu daripada surah yang berada di dalam uh, juzuk yang ke-28 ni sebagaimana sebelum daripada ni kita nyatakan bahawa juzuk yang ke-28 adalah nak menceritakan kepada kita tentang keperluan al-intima. Al-intima iaitu Allah Taala nak mengajar kita bagaimanakah sepatutnya kita sebagai seorang Muslim ini mempunyai perasaan, mempunyai hati, mempunyai emosi, perasaan kita sepatutnya bagaimana terhadap Islam ini. Jadi Allah SWT mengajar kepada kita satu perkara lagi dalam surah As-Sof ni yang insya Allah kita akan bersama-sama. Dalam surah As-Sof ni Allah SWT sebut memulakan dengan tasbih. <Suluhsta> Sabahadillah ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim. Jadi Allah Taala sebagaimana kita sebut sebelum daripada ni bahawa Allah Taala banyak eh menyebutkan tentang tasbih ni iaitu cara dalam kadang-kadang menggunakan fi'il mardi, kadang-kadang menggunakan fi'il mudhari', kadang-kadang menggunakan fi'il amal dan sebagainya. Sabbaha yusabbihu, sabbihis. Semua tu adalah bertasbih. Jadi Allah Taala nak tunjukkan yang pertama Allah Taala bertasbih kepadanya lillahi lillahi apa-apa ma samawati wa ma fil ardi ertinya apa-apa yang kita tengok belakang kita ni ini masjid belakang kita ni kemudian ada pokok eh kemudian ada jalan raya kemudian ada ta. kita tengok kan di keliling kita ni di keliling saya lah eh ha, jadi semua yang ada ni ni semua ni adalah makhluk ini adalah apa yang ada di bumi kita tengok di atas apa yang ada di langit iaitu kita tengok ada awan tengok kan ada awan di sini kan ada awan merah ada awan hitam di sini kan ha, tengok ha. jadi semua ni ni awan-awan semua ni dan juga langit di atas sana tu semua tu adalah makhluk-makhluk Allah Subhanahu Wa dan mereka ni tidak diam. Kita tengok awan ni bergerak kan? Awan ni bergerak kan? Nanti ada sini, kembali sepas ni tak ada dah. Jadi semua ni ni adalah merupakan makhluk-makhluk yang sebenarnya bukan diam. Walaupun kadang-kadang mereka ni tak berbunyi. Guruh memanglah berbunyi. Tapi kadang-kadang mereka tu tak berbunyi. Tetapi semua benda tu adalah merupakan bertasbih kepada Allah Subhanahu SWT. Cuma masalahnya ialah kita ni tidak memahami tasbih mereka. Ha, Allah Ta'ala sebut kita tak faham tasbih mereka tapi mereka bertasbih. Tu ayat yang pertama. Allah Taala kata wahwal azizul hakim dan Allah Taala menceritakan memperkenalkan dia kepada manusia, kepada kita semua kepada iaitu apa Allah Taala ni aziz. Kenal sikit Allah ni aziz. Allah Taala ni adalah perkasa dan juga Allah Taala tu adalah hakim, sangat bijaksana. Ataupun sangat mantap. Seterusnya itu ayat pertama. Ayat yang kedua terus Allah Taala masuk. Ceritakan tentang apa? Cerita satu perkara iaitu wahai orang-orang yang beriman ya ayyuhallazina amanu lima taqulu ma la tafalun satu kemurkaan Allah eh? Ayat ini seolah-olahnya macam Allah Taala tanya soalan tapi soalan ini soalan yang menunjukkan kemurkaan ketidaksukaan Allah Subhanahu Wa Taala kepada satu perangai yang ada ha, di kalangan manusia iaitu orang-orang yang beriman di sini eh iaitu apa Ayat ini dikatakan turun kerana apa ada satu peristiwa iaitu setengah-setengah daripada orang Islam. Ha, mereka ni meminta kepada Rasulullah, ha, meminta, Ya Rasulullah, ha, Ya Allah, ha, minta kan, tak ada keamalan-amalan yang baik yang kami nak buat ni, kami nak buat ni, kami bersemangat nak buat ni kan, kalau ada kami akan buat dan macam-macam lagi lah kan. Jadi tiba-tiba turunlah perintah untuk berjihad. Jihad eh? jihad ni artinya apa kan, kadang-kadang mereka terpaksa sanggup, mesti sanggup untuk mati, sanggup untuk menumpahkan darah, sanggup untuk bersusah payah dan sebagainya. Jadi tiba-tiba turunlah ayat jihad ni, mereka pun mula tak boleh nak buat, tak mau buat, rasa berat dan sebagainya. Jadi sebab itulah Allah Taala sebut di sini kan, Allah Taala marah kepada mereka, wahai orang yang beriman. Kenapa kamu sebut, kamu kamu kata satu perkara yang kamu tak buat? Ada lagi setengah-setengah ulama uh, uh, tafsir menyebutkan sebab nuzul ayat ini adalah lain sikit, sikit saja. Yaitu apa? dalam peperangan Badar, dalam peperangan Uhud minta maaf, dalam peperangan Uhud ada setengah-setengah sahabat ni mengatakan, "Wah, dalam peperangan tu kami perang macam ni, kami lempar pedang, kami memanah, kami macam-macam uh, lah kami buat dekat kami menikam ini dan itu." Tapi sebenarnya mereka tak buat pun. Ha, tapi mereka berkata cerita tu lebih kan sedangkan mereka tak buat pun benda tu perkara tu ha, jadi Allah Subhanahu Wa Taala kata sini lima ma la tafalun Kemudian Allah Ta'ala sebut selepas itu, kabura maktan, sangat besar. Kabura, sangat besar. Azama, sangat besar. Maktan, maktan tu ialah kemurkaan. Tapi bukan kemurkaan biasa-biasa. Maktan tu ialah melebihi yang sangat-sangat. Shiddatul -sangat. ghadab. Ha, marah yang yang habis-habis, ya, melampau-lampau. Jadi Allah Ta'ala sebut sini kan, Allah Ta'ala sangat-sangat marah. Indah Allah, di sisi Allah, antakulu ma la taf'alun. Kamu kata satu perkara, tapi kamu tak buat. Jadi, <tuh> kita faham eh tadi daripada cerita tadi daripada sebab nuzul dan sebagainya bahawa kita ni kalau kita tak buat jangan mengatakan bahawa kita ni sat, uh, perkara tersebut cuma cuma saya nak ingatkanlah di sini ada sedikit salah faham lah terhadap ayat ni iaitu apa kadang-kadang ada orang yang tidak melakukan satu perkara dia rasa tidak boleh dia men menyuruh orang lain untuk berbuat uh, perkara kebaikan tersebut jadi ini adalah satu kesalahan sebenarnya cara faham yang salah eh Sepatutnya bukan ertinya begitu Bukan ertinya Kalau kita tak buat Contohlah kata Kita tak buat sembahyang sunat Tiba-tiba kita Boleh tak beritahu kepada orang Eh, sembahyanglah sunat Sembahyang sunat Boleh tak? Jawapan dia ialah boleh Tak salah kan? Tak salah ha, Dari segitu Memang kita mesti menyuruh orang Untuk berbuat kebaikan Dan kita Memang digalakkan untuk Sebab apa? Menyuruh kepada kebaikan Adalah satu perintah Buat kebaikan Adalah satu perintah jadi kalau kita tak buat satu perkara, tiba-tiba kita menyuruh orang buat, maka itu adalah perkara yang berlainan. Eh. Menyuruh tidak menyuruh adalah satu perkara. Tidak menyuruh adalah satu kesalahan. Dan tidak buat adalah satu kesalahan. Tetapi Allah SWT mencela kat sini supaya apa? Kita ingat sikit. Eh. Bila kita cakap, bila kita kata, kita buat. Jadi sebab itulah, kita walaupun contohlah kata, kalau seorang perempuan kata, tak tutup aurat. Kemudian, lelaki pun ada juga tak tutup aurat eh tapi kebiasaanlah kita sebut sini kan perempuan tak tutup aurat dan kemudian adakah dia boleh tak dia memberitahu kepada orang yang tak tutup aurat hai tutup lah aurat tak baik tak tutup aurat padahal dia tak tutup aurat tak tak menjadi tak menjadi satu kesalahan kalau dia menyuruh orang lain supaya tutup aurat walaupun dia tak tutup aurat sebab apa dia tak tutup aurat satu kesalahan dia tak menyuruh orang lain buat ke ke kebaikan adalah satu kesalahan yang lain jadi kemungkinan janganlah kita tak buat satu kita buat satu kesalahan kita tambah lagi satu kesalahan yang lain eh. Ha, jadi insya-Allah cuma Allah Taala ingatkan eh. Awak dah cakap benda tu, maka awak kena buat juga. Ah ha, itu Allah Taala ingatkan kita kan. Jadi penegasan ini untuk menunjukkan kemurkaan Allah ah ha, kalau orang yang tak melak tak melakukan dakwah tak melakukan mengajak orang kepada kebaikan oleh kerana itulah dakwah mesti diteruskan usaha untuk mengajak kepada Islam ni untuk mengajak kepada kebaikan mesti diteruskan walaupun kadang-kadang kita tak buat benda tu tapi dalam masa yang sama bila kita baca ayat ni kita akan tertolak eh, terpush untuk buat kebaikan tersebut seterusnya Allah Taala sebut innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanum marsus ayat yang keempat eh. Ayat yang keempat ini Allah Taala sebutkan bahawa Allah Taala ni suka. Ha, suka kepada orang-orang yang berperang di jalannya. Allah Taala sebut sini asal ayat ni adalah apa ni orang-orang yang beriman itu apabila mereka berperang ni Allah Taala sukakan kenapa? Fi sabili saffan. Saffan ni dalam keadaan satu soft yang kemudian ka'annahum bunyanun seumpama mereka ini satu bangunan yang marsus marsus ni maknanya yang melekat di antara satu sama lain eh? Ha, melekat seperti simen tu kita atur dinding simen kemudian kita letakkan simen tengah-tengah tu -tengah kan supaya dia tu melekat lama-lama bila dah kering kita tolak-tolak pun dia tak tak tak, tak jatuhkan ha, itu contoh jadi maksud di sini ulama tafsir kata ialah maksud Allah Taala umpamakan seperti bangunan itu ialah seperti iaitu apa untuk menunjukkan kepada sabat as-sabat As ni as-sabat ni teguh sebab bangunan tu bila diletakkan simen-simen tu maka dia teguh dia kuat kan tolak pun tak bergerak ha, jadi macam tulah kita apabila kita ni ni berjihad di jalan Allah Subhanahu Wa Taala jangan boleh ditolak-tolak kan jangan boleh uh, tergoyang-goyang kan jangan orang tolak sikit orang goyangkan sikit dah jatuh dah ingat eh jadi itu adalah menunjukkan kesabatan Sabat sabit, jadi Allah Taala sangat suka kepada orang-orang yang berjuang di jalan Allah, orang yang bergerak di jalan Allah, orang berusaha di jalan Allah Subhanahu Wa Taala supaya sabat. Eh, walaupun mereka ini menghadapi tekanan dan sebagainya kan. Sebab Allah Taala sebut sini Yukotiluna, Yukotiluna ni perang. Kalau mereka pergi ke medan perang, mereka ini tak berganjak, tak akan lari, tak akan, tak akan, tak akan. Kan. Semua mereka teguh macam Allah Jadi seterusnya ialah Ha, di dalam uh, secara umumnya, walaupun itulah secara khususnya makna daripada ayat tu, secara umumnya, ulama-ulama telah mengambil pengajaran di sini iaitu apa? Bila kita ini membuat kerja untuk amal-amal islami, untuk kerja Islam dan sebagainya kan, untuk bekerja, untuk mengajak manusia kepada Islam, untuk pergi berdakwah, untuk pergi uh, tabligh dan mana-mana kan, maka hendaklah kita ni bekerja secara tersusun tersusun artinya lah secara terorganisasi kalau zaman moden ni kan ada penyusunan-penyusunannya ada planningnya ada cantik eh maknanya kan orang ni buat kerja ni orang ni buat kerja ni terbagi kerja cantik kan maknanya sebab apa? Sebab orang-orang yang menentang Islam, orang yang cuba menghancurkan Islam, orang yang cuba meruntuhkan Islam, mereka pun sebenarnya bekerja secara tersusun. Jadi kita mestilah juga kerja secara tersusun dan juga ingat yang tadi iaitu as-sabat iaitu tetap teguh walaupun apa terjadi insya-Allah sehingga kita menemui Allah Subhanahu wa taala kita akan teguh di atas jalan Allah untuk berjuang bersama-sama menegakkan agama Allah di atas muka bumi ini. Ayat yang terakhir ialah ayat yang kelima iaitu Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang kisah Nabi Musa. Jadi ayat ini kata Ibnu Katsir, Ibnu Katsir di dalam tafsirnya, saya petik ini sebenarnya daripada tafsir Al-Wasit eh. Ha, bukannya direct daripada tafsir Ibn Qasir lah kerana rujukan saya ada orang bertanya apakah rujukan yang saya gunakan so saya katakanlah bahawa saya gunakan ada tiga yang besar, tiga utama dan kemudian ada satu lagi tafsir yang yang kurang utama lah yang, yang sebagai secondary yang pertamanya ialah daripada tafsir Al-Wasid yang ditulis oleh Syekh Sayyid At-Tawwi iaitu Syekh Al azhar dulu dan juga Mufti Mesir dulu yang keduanya adalah uh, kitab jalan lain tafsir jalan lain yang sangat popular di kalangan masyarakat Nusantara ni iaitu tafsir yang ringkas tapi padat dan bagus dan yang ketiganya ialah khawatir oleh Syekh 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 sharawi uh, iaitu seorang uh, uh, tokoh yang besar di negeri Arab uh, yang telah membuat tafsir uh, dalam uh, 20 jilid lebihan Menceritakan tentang Al-Quran ni Dipanggil khawatir Bukan tafsir Tapi sebenarnya dia lah Seumpama seperti tawas, tafsir lah terkhawatir. Ta yang kita kata boleh sebagai tadabur lah InsyaAllah Sebagaimana yang kita buat pada hari ini Secara ringkasnya Jadi ada satu lagi tafsir yang cantik Yang juga yang saya gunakan sebagai Kadang-kadang iaitu tafsir uh, Al-Wasid juga namanya Tapi ditulis oleh Sekumpulan daripada ulama' Al-Azhar Dan dikeluarkan oleh Universiti Al-Azhar uh, Mesir. Jadi itu tiga tiga apa ni minta maaf empat kitab eh. Jadi dalam tafsir-tafsir ini disebutkanlah dihimpunkan kadang-kadang daripada alusi kadang-kadang daripada Qurtubi, kadang-kadang daripada Ibnu Katsir. Jadi Ibnu Katsir menyebutkan tentang ayat nombor lima ni iaitu dia katakan ayat ini merupakan tasliyah. Tasliyah ni ertinya lah hiburan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Kenapa Nabi perlukan hiburan? kerana bukan hiburan-hiburan ini menghiburkan bukan bukan pementasan bukan tapi hiburan ni Allah Taala nak nak meredakan mungkin kesedihan Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu apa Nabi sallallahu alaihi wasallam menghadapi kesukaran menghadapi Nabi ancaman menghadapi tentangan daripada orang-orang musyrik ini jadi penentangan-penentangan ini kadang-kadang menyebabkan Nabi itu runsing Nabi itu sedih dan sebagainya jadi Allah Taala datangkan dengan cerita-cerita ni jadi Allah Taala cerita apa di sini iaitu Nabi Musa ini dia telah disakiti oleh siapa? Bukan saja oleh Fir'aun. Memanglah Fir'aun tu musuh kepada Islam kan. Tapi juga oleh Bani Israel. Maknanya pengikut-pengikut sendiri telah menyakitinya. Jadi Allah Ta'ala sebut kat sini. Ya ayyuhal lazin wa izqala Musa liqaumihi. Ketika Musa berkata kepada kaumnya. Iaitu Bani Israel lah eh. Ya kaum, wahai kaumku. Limatuk tu'zuna ni. Kenapa kamu menyakiti aku? Nampak tak sini? Maknanya kaum Nabi Musa tu sendiri menyakiti Nabi Musa. Apa? Mereka buat anak lembu tu kan. Mereka macam-macam buat. Minta ni lah, minta ni lah. Kenapa makan mana, Wasalwa kami nak makan, bawang kami nak makan ni. Macam-macam mereka minta kan. Jadi maknanya itu adalah menyakiti. Ha, jadi kalaulah kita faham keadaan yang dihadapi oleh Nabi Musa tu. Jadi Allah Subhanahu Taala ceritakan perkara ni apa? Ha, wahai Muhammad, wahai Muhammad, Nabi Musa Sahabat kita, saudara kita dulu kan, yang berjuang untuk bawa Islam ni juga disakiti. Lima tuzuna ni dia berkata, kamu kenapa kamu sakit? Wakat Taala anni Rasulullah. Kamu ni bukan tak percaya aku ni Rasulullah. Aku ni memang Rasulullah. Kamu percaya, tapi kamu sakiti aku. Kemudian falamma zaru bila mereka tu zagu mereka tu menyeleweng lari daripada kebenaran azarallahu qulubahum Allah taala pun azara Allah taala pun memalingkan hati kami jadi di sini nak menunjukkan apa iaitu bahawa Allah Subhanahu wa taala dia memberi hidayah kepada kita ni hasil apabila kita ni berusaha betul-betul bila kita ni menunjuk kesungguhan kita untuk bersama dengan Islam bila kita bersama-sama untuk beramal bila kita bersungguh-sungguh untuk beramal dengan Islam Allah taala akan tunjukkan kepada kita ihdinassiratal mustaqim tapi kalau kita ni zaru kita ni lari kita cuba nak lari menyebabkan Uh, Allah Taala murka pada kita dan Allah Taala tak akan beri hidayah lagi kepada kita. Jadi sebab tu Allah Taala sebut ni wa falam mazaru ma qulubahum. Allah Taala palingkan hati mereka. Oleh kerana tindakan mereka tu wallahu la yahdil qaumas fasikin. Allah Taala tidak akan memberi petunjuk kepada orang-orang yang fasik. Setakat tu saja pada pagi ni insya-Allah jumpa lagi di muka surat 552 dalam sesi akan datang wallahu alam bisawab aku lu kauli hazawastaufillahal wa azimali walakum jangan lupa untuk share semua kepada sahabat-sahabat semua, sahabat-sahabat yang lain, sahabat-sahabat kita semua. Moga-moga mereka akan mendapat pengajaran daripada apa yang kita lalui pada hari ini. Ataupun, moga-moga kita dan juga kita mendapat pahala daripada hasil tersebut. Wallahu a'lam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khus lazina allazina amanu wa amilus salihat. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.